Assalamualaikum. Alamak, macam tak cantik pula ni. Okay, hi, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Untuk video kali ni, saya nak share unboxing lagi. Okay, lagi sekali unboxing. So that's why saya tak buat silent vlog, sebab saya nak unbox satu barang. Okay, ni barang yang baru sampai. The size is like this. Alright, barang ni saya dapat daripada Hericaine. Nanti saya akan letak link seller dekat bawah. Okay, barang di dalam ni adalah barang untuk mak-mak. Ini adalah air fryer. Okay, air fryer ni adalah air fryer kedua saya. So kali ni alhamdulillah dapat lagi untuk saya buat review. So saya akan bagi review sejujurnya kepada korang. Okay, so jom kita unbox, tengok macam mana dia punya look, macam mana dia punya function. Okay ke tak? Alright, so zas. Jom kita unbox. Okay, so macam biasa saya menyorok kat dalam bilik anak sebenarnya. Saya bagi diorang tengok TV sekejap sebab saya nak unbox ni. Kalau tak diorang bising, popet-popet. So, better saya duduk kat sini. So, just ignore saya punya background, alright? My life is unbox. Tak nampak kan? Tak apalah, nanti saya tunjuk. Okay, like that. Buka pula tak nampak. Okay, kot macam tu. Macam ni. Okay, so apa yang ada kat dalam ni adalah dia punya manual, instruction manual. Oh, siap ada cookbook. Menarik. Ada self-made potato chips, ada frying spicy drumstick. Ya, ini banyak juga resepi dia. Satu, dua, 14 resepi yang ada kat dalam ni. Bila dah try resepi ni, korang boleh agak lah berapa temperature nak guna. Dia punya packaging sangat okay. InsyaAllah selamat, tak ada masalah. So, ini dia punya pin macam ni. Malaysia punya ni lah, 3 pin macam ni. Macam ni. Dia boleh ni. Okay, buka ni macam ni. Just tekan je ni. So, dia buka. Dia dah tak jatuh dah. Dia macam tu. So, kat belah atas ni, kalau korang nampak, dia punya ni macam ni. Dia ada tunjuk dah kat sini. Fries, ayam, ikan, untuk cupcake. Ini untuk meat. So, dia bukan digital lah. Dia manual macam ni. Stirring paddle dia akan berpusing untuk kacau. So, ini frying tray. Saya dah pasang tadi, tapi macam okay, dia boleh cabut benda ni dan boleh pasang. So, yang ini tadi macam saya confused tau, mana satu atas sama ada dia macam ni, masuk macam ni ataupun macam ni. Okay, saya dah figure out dia turun macam ni. Macam tu, so korang boleh tekan je ke bawah. Lepas tu letak ni, macam ni. Dia boleh keluarkan benda ni. So, benda ni kita boleh basuh lah dekat sink after guna. Oh, nasib baik saya angkat ni tau. Kat bawah ni ada box. Keluarkan. Jangan lupa buka semua benda dulu sebelum nak try masak, okay? Okay, so kita akan wash dululah. So, jom kita try pasang ni dulu. Ni ada temperature. Kita try lah. 80. Okay, korang dengar dia punya sound. Korang nampak kat dalam tu stirring paddle tu tadi dia berpusing. I want sunshine, I want rain, I want love, I want the pain. Cheer me up, go say my name, cause it don't feel the same when you're not around. Feelings come out. I wish I could say that I figured it out. Got my head in the clouds when I'm feeling down. Now that I know I can figure this out. And little time's gonna take off. Lost and found, that's what we are. City life.
lights and plastic cars, tiny people, giant stars. We don't care about what we find, we just need each other's time. Young and reckless by design, I find my peace of mind. Cause I don't wanna keep on waiting, waiting till I have patience is fading. I'm recreating all the memories with you. You can say I'm crazy, baby, but it's on the daily. Take me. Cupcake for your back. No. This is fries. Yes, fries. Okay, everything okay. Masak cantik. Cuma saya nak try tapi panas lagi. So ini fries yang dah masak. Cantik masak dia. Tak kering sangat pun. Dia biasa je. Macam biasa macam kita goreng guna minyak. Guna kuali, cuma dia tak rangup lah dekat luar. Sama je macam saya guna air fryer yang sebelum ni. Masak cantik, saya just follow je dia punya instruction, berapa minit and berapa degree untuk set buat fries. Lost and found, that's what we are. City lights and plastic cars, tiny people, giant stars. We don't care about what we find, we just need each other's time. Young and reckless by design, I find my peace of mind. I don't know what